didik tv kpm hari ini, kenapa saya nak fokus kepada bahagian b sebab dekat sini saya tengok ramai murid-murid dia tak boleh jawab dengan tepat mengikut kehendak soalan jadi saya nakkan murid lebih jelas dan tahu bagaimana eh cara kita nak menjawab bahagian ini lah. eh So, langkah yang pertama bagi ini pun saranan cadangan eh kepada uh, para murid SRT terutamanya eh. So, langkah untuk kita nak jawab bahagian B ini. okey, langkah pertama. Ah, ha. yang ini. Langkah ini yang ramai murid tak buat, iaitu hmm. baca arahan. Dia terus dia tengok, terus jawab. Ya. Jadi tak baca apa kehendak soalan sebenarnya. So, langkah pertama kita nak tengok arahan itu apa kata tugasnya? Kata tugas itu apa? Menerangkan, uh, kenal pasti, cadangkan. Uh, yang itu kata tugas tu yang penting sebab kita nak jawab mengikut kehendak soalan. Eh, okay. jadi lepas kita dah tengok apa kata tugas yang ini uh, murid sama ada kalau dia ada highlighter dia boleh highlightkan atau kalau tak ada highlighter dia boleh garis dengan pen pun tak apa asalkan dia tahu apa kata tugas tu. Okey, yang kedua tajuk. Dalam soalan tu biasanya akan di dengan tajuk dalam buku teks. Ha, jadi murid akan tahu ini soalan faktor faktor apa ataupun ini soalan berkaitan dengan cadangan apa sebab kita kena tahu apa tajuk dalam soalan itu. Dan yang seterusnya tengok markah. Kerana markah ini memainkan peranan untuk bilangan jawapan. Ha, dua markah, maknanya dua jawapan. Empat markah, empat jawapan. Ha, jadi kita kena tengok juga pembahagian markah. Dan kalau kita lihat pada setiap soalan, tak kira lah kertas soalan uh, subjek apa pun, mesti di tepi itu ada markah. Sebab nak memberi uh, calon tahu bilangan jawapan yang diperuntukkan dan yang diperlukan dalam soalan. Okay, lepas dah tengok yang itu, dah tengok soalan, dah baca soalan, dah tahu kata tugas, dah tahu tajuk, Langkah kedua, kita tengok apa dalam soalan itu. Soalan itu soalan bermaklumat ke, soalan berjadual ke, soalan penyataan ke. Sebab dalam itulah sebenarnya ada maklumat untuk kita menulis jawapan. Ha, so gunakan semua soalan yang ada sepenuhnya. Jadi itu kata tadi kita balik-balik pada langkah pertama. Baca. Baca kalau perlu di-highlightkan, kalau perlu di... Uh, tuliskan, dibuat catatan eh, Perlu sangat di langkah pertama Kemudian langkah yang ketiga Kita nak buat, nak draft jawapan So bila kita nak draft jawapan ni eh, Kita boleh minta kertas kosong dari pengawas peperiksaan Untuk kita buat draft Untuk kita nak catatkan eh. Sebab kalau kita nak terus buat pada kertas soalan uh, Takut comot ataupun nanti banyak nak kesilapan jadi so, kita minta pada uh, pengawas perpisaan pada hari itu kita draftkan jawapan kita. Bila kita rasa dah yakin dengan jawapan kita, eh dan kalau boleh gunakan ayat yang ringkas tapi boleh difahami uh, dan menepati keadaan soalalah itu untuk Dan bila kita sudah uh, dah dapat dra uh, jawapan kita kita dah yakin jawapan kita betul, barulah uh, sorry ke okay, barulah uh, kita tulis di ruang jawapan yang disediakan. Ya, yeah? tuliskan di ruang jawapan yang disediakan. Dan pastikan jawapan tu menepatilah kehendak soalan kita. Ya. Yeah? Jadi langkah ni kita ikut uh, step by step untuk memastikan kita tidak terlepas pandang soalan. Ya. Yeah? Okey. So, bila kita dah tahu langkah-langkah ini maka kita terus kepada cara kita nak menjawab eh so dekat sini saya ada sediakan beberapa contoh soalan eh untuk murid-murid menjawab soalan ini dengan cara yang betul okey jadi dalam soalan SRT dia ada macam-macam bentuk macam-macam bentuk yang kita pun tak tahu soalan yang akan datang mungkin kita boleh tengok pastikan soalan yang lepas eh. Jadi antaranya adalah soalan yang berbentuk maklumat ataupun kita kata penyataan. Eh. Jadi dalam maklumat ini atau penyataan ini mengandungi maklumat. Eh. Okey, kita pergi ikut langkah tadi. Kita tengok langkah pertama baca soalan. Okey, so maklumat berikut adalah tentang keluarga Encik Haziq. So kita kena baca, jangan jangan skip. Cik Haziq seorang jurutera. Isterinya Puan Aina suri rumah tangga dan aktif berniaga secara atas talian. Mempunyai dua orang anak yang masih bersekolah. Okey. Baca. Baca soalan. Berdasarkan maklumat itu, terangkan faktor-faktor yang mempengaruhi pengurusan sumber keluarga Encik Ahmad. Kata tugas. Terangkan. Jadi saya highlight kamera. Eh, jadi kalau macam murid, gunalah highlighter ke pen ke gariskan. Maknanya itu kata tugas yang pertama terangkan tajuk apa eh faktor-faktor yang mempengaruhi pengurusan sumber keluarga itu kalau dalam uh, uh, SRT adalah tajuk ketiga empat modul yang kedua eh jadi oh jadi uh, murid akan nampak oh tu kata tugas dan tajuk ini berapa markah 9 markah ha dia dah bagi kat situ so kita kena tahulah berapa bilangan jawapan yang diperlukan based on markah. Maknanya kalau terangkan dia kena tahu faktor, dia kena boleh menerangkan sambil menggunakan maklumat ini. Okey, yang kedua, nyatakan satu jenis sumber manusia dalam kategori sumber manusia. Satu markah sahaja. Nyatakan, maknanya dia tak perlu hurai, dia hanya perlu nyatakan sahaja. Eh, untuk satu markah. Alright. So, ini langkah yang pertama. Kita baca baca arahan uh, kena tahu kenal pasti kata tugas kenal pasti tajuk apa Okay, langkah yang kedua kita tengok maklumat ini oh ini maklumat yang diperlukan untuk jawapan kita itu langkah yang kedua okey langkah yang ketiga kita nak draft jawapan okey jadi bila kita draft jawapan kita kena ingat baliklah apa yang kita belajar seperti, mana tadi saya saya cakap eh maknanya kita kena baca faham ingat jadi faktor pengurusan subuh yang kita dah belajar di dalam kelas iaitu faktor saiz komposisi dan kitaran hidup yang kedua faktor taraf pendidikan keluarga yang ketiga lokasi tempat kediaman yang keempat sikap dan amalan pengurusan dan yang kelima taraf sosioekonomi keluarga. Jadi murid draftkan jawapan. Bila dia draft jawapan, dia dah start nak tulislah berdasarkan kepada maklumat tadi. So maklumat Encik Haziq seorang jutera. Kita nak kaitkan apakah faktor yang diminta tentang Encik Haziq seorang jurutera. So Encik Haziq seorang jutera ialah berkait dengan taraf pendidikan keluarga. And isterinya Puan Aina seorang suri rumah tangga dan aktif berniaga. Penyataan ini berkait dengan faktor mana? So iaitu taraf sosioekonomi keluarga. Dan maklumat yang ketiga mempunyai dua orang anak yang masih bersekolah. So apa pula faktor yang kita boleh kaitkan? Iaitu saiz, komposisi dan kitaran hidup. Okey. Bila murid dah dapat faktor maka barulah dia uh, menuliskan jawapan. So, so kita ambil pernyataan tadi dengan faktor yang kita dah tahu kita menerangkan secara detail. So jawapan Cik Haziq seorang jutera dia mendapat gaji yang tinggi kerana mempunyai taraf pendidikan keluarga yang tinggi. Oleh itu dia boleh menguruskan kewangan keluarga dengan baik daripada uh, penyataan tadi, faktor yang diingat, dia terangkan. Okay. Itu tentang Cik Haziq tadi. And tadi pasal keluarga isteri dia. Isteri Puan Aina, isterinya Puan Aina, aktif berniaga atas talian. Dia mempunyai semua pendapatan tambahan yang boleh membantu Encik Haziq meningkatkan taraf ekonomi keluarga, faktor dan dapat menguruskan kewangan keluarga dengan baik. Okay. Pernyataan puan Aina tadi kita kaitkan dengan faktor dan kita menerangkan secara terperinci eh berdasarkan kepada soalan. Begitu juga dengan maklumat yang ketiga iaitu tentang Encik Haziq ada dua orang anak yang masih bersekolah. So kita kaitkan faktor tadi. Kita kaitkan faktor tadi dengan pernyataan dan kita menerangkan secara detail tentang uh, Pak Lumat ini. Okey, di sini ayat bergantung kepada murid. Asalkan mereka boleh mengaitkan maklumat atau pernyataan yang diberikan dalam soalan dengan faktor yang telah mereka belajar di sekolah. Jadi ini ayat saya lah, ayat contoh yang saya berikan. Jadi nanti bila perperiksaan mungkin murid akan jawab pelbagai Uh, rentak jawapan. Yang penting dia tahu bagaimana untuk dia menerangkan uh, secara detail uh, soalan yang dikendaki. Okay? Jadi dekat sini eh, kalau kita lihat uh, ada juga yang bertanya, cikgu boleh jawab secara point form tak? Uh, cikgu boleh buat dalam jadual tak? Macam-macam soalan. Jadi uh, dalam SRT dia tidak ada yang mengatakan mesti. Uh, maksudnya, apa-apa uh, jawapan pun boleh diterima asalkan soalan, uh, jawapan yang diberikan menepati kehendak soalan. Yang penting, uh, kita berbalik pada tadi, kata tugas menerangkan. Yang penting, dia tahu bahawa itu berkaitan, pernyataan itu berkaitan dengan tajuk yang dikehendaki uh, dalam soalan. Okay. Jadi, apa cara bentuk so jawapan yang diberikan? Diterima, kita terima eh? Maksudnya kita tak tahu itu tugas lembaga peperiksaan lah, eh? Tapi pada saya asalkan murid boleh menjawab Dan menepati kehendak soalan Calon tak ada masalah lah kot eh? Dengan soalan-soalan yang masa begitu okay? Jadi saya rasa um, inilah cara kalau kata Sekiranya soalan itu soalan yang bermaklumat d TV K-P-M